Tutorial MyWow Points. Ini adalah jumlah total points anda. Pergi ke bahagian Pay and Points, pilih MyWow Points. Ini adalah senarai produk list untuk anda redeem. Pilih mana-mana points yang berkaitan untuk anda redeem. Tekan butang redeem. Tekan butang point history. Ini adalah history yang telah anda redeem. Tekan butang show my reward untuk lihat details di dalamnya. Tekan butang terms and condition. Anda boleh baca syarat-syarat di sini.